bermodal RM170,000. Saya boleh mencapai sale sebulan RM8,000 ataupun RM9,000 dan sale yang terbanyak pada tahun 2019 ialah RM93,000. Assalamualaikum. Nama saya Rusnazi Azira binti Abdul Rashid. Boleh panggil saya Azira, berasal dari Perlis, berumur 30 tahun, senior partner Petfler Perlis dari Team Power. Saya bekerja sebagai operator pengeluaran. Macam mana saya terjumpa join Petfler? Tuh hari itu saya scroll Facebook. Tiba-tiba saya terjumpa dengan Facebook Puan Nur Asma Rohaida promo Petfler, iaitu produk rambut lah. Pada waktu tu saya memang ada masalah rambut dan saya ni memang suka jenis ke produk rambut lah. Dan saya pun terus PM dia dan tanya okey ke produk ni, sebab saya berminat nak join agent dan dalam masa yang sama untuk rambut saya lah. Saya PM dia dan saya pun join agent. Time tu bermodal RM170 dan saya boleh mencapai sale sebulan RM8,000 ataupun RM9,000 dan sale yang terbanyak pada tahun 2019 ialah RM93,000. Saya memilih produk Petfler kerana saya percaya produk Petfler ni memang produk yang terkenal dan laku keras di pasaran. Panjang jual Petfler, saya dapat membeli emas, cincin dua bentuk dan gelang, dan saya boleh buat rumah bernilai RM90,000 dan saya dapat bagi mak setiap tahun kalau birthday saya akan bagi cincin ke gelang ke untuk mak dan bagi duit setiap bulan tanpa miss. Saya berharap Petfler akan berkembang pesat di pesada dunia dan berharap produk Petfler nombor satu di dunia. Dan saya berterima kasih kepada founder perantaraan rezeki Puan Siti Maria Samad kerana mengeluarkan produk Petfler bagi membantu kami, tim Petfler, membuat income sampingan. Dan terima kasih kepada pihak HQ kerana menyediakan bahan dan pengusaha stok kepada kami. Terima kasih kepada anda di luar sana. Jangan berputus asa dan takut untuk start bisnes dan terus bangun. Ingat PY kita, kenapa kita berbisnes. Dan saya mengajak you all semua untuk join Team Petfler sebab team support, founder yang selalu guide, founder yang selalu bagi ilmu dan leader yang selalu guide dan leader yang selalu bagi ilmu untuk kita. Jadi saya sarankan you all semua join Team Petfler. Terima kasih Petfler. Bless your hair.